wabarakatuh. Hari ke-32 PKP . Sikit lagi kita nak tempat . Pertama, terima kasih yang hadir kelas cikgu semalam. Minta maaf yang tak dapat hadir, memang kena duduk luar lah . Kena duduk luar. Minta maaf hari Senin ni insyaAllah kita sambung, tapi bagi abang-abang kita lah yang ambil SPM 2020 . Baik, kita dah sampai kepada tajuk 3.7 . Mungkin pelajar boleh buka. Cikgu dah bagi tahu semalam, cikgu akan bagi rakaman video offline. Tajuk kita ialah Perjuangan Rakyat Menentang Jepun. Yang pelajar dah sedia tahu, sedia maklum kenapa mereka ni menentang Jepun . Ada kata bagusnya Jepun . Bagi peluang kita mentadbir. Kita kena faham pemerintahan Jepun ini, key nombor baris kedua tu. Sengsara yang dihadapi oleh rakyat pada waktu itu. Rakyat kita sengsara. Jadi, mereka bangun menentang. Antara tokoh hebat ni. Tokoh ni antara yang hebat. Iaitu Lieutenant Adnan bin Saidi. Dia ni dikatakan mempertahankan Bukit Chandu. Marahnya Jepun pada dia ni, dia digantung secara terbalik dan semua askar-askar Jepun yang lalu tu menikam dia. Baik, askar Jepun ni cukup marah pada Lieutenant Adnan. Tetapi kita lihat dalam sini, ada yang positifnya ialah tentang General A.E. Percival ini. Ini orang yang tinggi lah dalam pemerintahan tentera. Dia puji askar kita ni, di sini ada nilai. Cikgu letak nilai. Kalau pelajar letak nilai elok sikit, besar sikit, 14 . Okey. Nilai yang ada pada askar kita. Nilai. Kalau kita tengok sini . Nilai yang ada pada askar kita pada waktu itu. Kalau kita boleh tengoklah. Kita tengok pada perenggan ni. Pada perenggan ni kita tengok nilai yang kita nampak ialah askar kita ini, dia mempunyai semangat berani yang tinggi. Satu. Ini nombor satu. Yang kedua ialah sedia berkorban. Jadi kalau soalan tanya, dua lah. Jangan bagi selain pada itu. Apa yang kita nampak? Tapi kalau soalan kebat, jawab je lah . Mungkin kita ada kerjasama. Okey, ini. Yang kedua, selain pada Lieutenant Adnan, tokoh yang kedua ialah Lieutenant Ibrahim Aladita. Ini. Dia ni di selatan, iaitu di Johor. Kehebatan dia ni, dia tak mati . Dan dia telah dianugerahkan pingat Military Cross. Mungkin ini anugerah yang tertinggi di kalangan tentera bersekutu pada waktu itu kot . Ini nombor dua. Sebab kita ada tiga orang . Nombor tiga ialah Corporal Yaakob Bidin. Corporal aja . Bukan tinggi benar pangkat dia, nampak? Dia ni juga telah dianugerahkan pingat Military Medal. Kita nampak kehebatan tiga orang. Tengok balik. Iaitu Lieutenant Adnan, Ibrahim Aladita dan Ibrahim Corporal Yaakob Bidin. Itu tiga. Ini askar Melayu. Pelajar kena ingat dalam minda, oh, askar Melayu. Baik. Yang kedua ialah MPAJA. Ini nombor dua. Ini adalah fakta dua. Ataupun poin yang kedua lah cikgu letak. Fakta dua pun tak apa. Fakta dua. Okey, dalam fakta dua ni, MPAJA. Kalau kita tengok, apa tu MPAJA? Malayan People Anti-Japanese Army. Tentera Melayu Anti-Jepun lah. Lebih mudah . Lebih kurang kita tengok. Malayan People Anti-Japanese Army. Ini kebanyakannya dianggotai oleh orang Cina. Dan kalau soalan tanya,
Kenapa China? Kita nampak sebahagian besar sebahagian orang China ni kita nampak ni. Kerana layanan kejam. Contohnya mereka ini diseksa dan dibunuh. Jadi kita nampak sebahagian orang China ni dia berlindung di bawah Parti Komunis Malaya. Parti Komunis Malaya dan mengintai inilah Malayan people ni. Kita tak nampak lamban ni macam bintang tiga juga ya, nampak? Ada tiga tu. Kita nampak di sini mereka ini pada asalnya kita nampak MPAJ ini bukanlah musuh pada British. Di mana kita nampak mereka ini telah dilatih oleh British. Kita nak dilatih oleh British, yang mana kita nampak mereka ini kerjanya apa? Ini macam apa? Orang yang nyama dan sebagainya. Mereka ini menjalankan kerja sabotaj dan perang gerila, perang serang dan lari. Itu MPAJA pada waktu itu. Itu yang kedua. Yang ketiga, MPJA ni, MPAJA, Allah, MPAJA, jangan MPSJ sudahlah. MPSJ itu Majlis Perbandaran kan? Anda kau mau jawab kau dah kira. MPSJ, MPBB, ini yang fakta tiga ni. Fakta tiga. Tiga, tadi Tanah Melayu. Kedua, FOS 136. Yang ini tumpuan kita ialah kerjasama. Key dia. Kita nampak situ. Keynya ialah kerjasama. Lari sikit. Kerjasama antara MPAJA dan FOS. Kita nampak sama juga di sini. Mereka ini telah buat perjanjian. Yang mana kita nampak MPAJA ini dia dapat bantuan lah macam tadi dapat dilatih. Yang ini dia dapat apa? Bantuan senjata, ubatan, kewangan dan sebagainya. Semua daripada British. Asal tu sebab kita tengok selepas Jepun kalah, mereka ni ada senjata. Dan kita nampak askar British dalam masa 14 hari tu, British Military Army tu minta mereka menyerahkan senjata-senjata yang telah diberi dulu. Itu kita tengok yang ketempat, ini F4. Tadi kita nampak MPAJA dengan FOS. Sini MPAJA dengan Parti Kuomintang. Parti Kuomintang, nama pun Kuomintang ialah komunis lah dia lebih kepada fahaman komunis. Ini Kuomintang. Kuomintang ni bukan di Tanah Melayu pada waktu itu Ini ialah daripada negara China. Kalau kita baca di situ kita nampak terdapat gerila yang dikuasai oleh nasional daripada parti Kuomintang. Kuomintang ni terutamanya di mana? Di Perak pun ada ni. Di Gerik lah, Hulu Perak, Gerik, Lenggong dan sebagainya. Mereka ni pula bukan menubuhkan MPJA. Mereka ni Overseas, nama pun Overseas ni Overseas ni maksudnya Kuomintang tu China. Overseas Chinese anti Jepun. Dipanggil Tentera Bintang 1. Ini kena ingat ni kalau selalu kita ingat Tentera Bintang 3 je. Tiba-tiba ada Tentera Bintang. Apakah nama Tentera Bintang 1? Ini adalah OCAJA. Kena tengok. Sebab kata 1 ni dia unik. Cikgu tulis di sini. Kan kau tak tahu soalan pula. Katakan soalan objektif. Ditulis itu Tentera Bintang 1 ialah pendek je. A ditulis Askar Tanah Melayu, B MPAJA, C Parti Komunis, D OCAJA. Sudah.
Jangan tak tahu, oh, OCJA. Ha, kita nampak eh. Ha, ini tengok. Ibu pejabat MPJA, tengok peta raja. Ha, eh. Kebanyakannya negeri yang tak ada, rupanya negeri Kelantan eh. Kelantan, Terengganu, kita tengok. Ha, yang paling banyak ialah pusat di situ kita nampak ialah Pahang lah eh. Pahang. Kita nampak di situ eh. Okey. Seterusnya kita tengok pada bawah. Beda tu eh. Ini gambar dia. Ini adalah pemimpin gerila Kuomintang. Tadi kita tengok tiga pemimpin tanah Melayu ini. Ini kalau kita buka QR code ni ada di sini eh. Siapa dia nama pemimpin itu. Kita buka QR. Kita dapat dah eh. Jadi kena rujuk dengan QR code untuk mengetahui nama pemimpin dia ni. Ini pemimpin dia. Lim Bo Seng. Ini OCAJA tadi eh. Ini yang di sini ni. Yang pelajar tengok dia di sini. Oh, kita tanya anak panah. Di sini. Tentera Bintang 1. Jadi kita nampak eh Askar Melayu, MPAJA. Lepas tu kita ada OCAJA, Force 136. Ini semua gerakan-gerakan menentang Jepun. Tetapi gerakan yang terbesar. Ini cikgu betul di sini. Gerakan yang terbesar. Boleh cari setting sini. Ialah. Mana? Sini kita pun nampak dah. Ini. Gerakan anti-Jepun yang terbesar. Ialah. MPAJA. Kita nampak. Jadi bila ini, apakah tindakan Jepun? Ini tindakan Jepun. Apa tindakan Jepun? Ini tindakan Jepun di sini. Oleh kerana orang Jepun pun tak ramai tentera. Dalam pentadbir pun diambil orang Melayu. Kita nampak Jepun telah mengambil siapa? Ini orang Melayu. Untuk menentang MPJA. Itu sebab bila Jepun kalah nanti eh. Tentera-tentera MPJA dan PKM Bintang 3 ni. Dia mencari siapa yang kerjasama dengan Jepun. Di akhirnya itulah yang kita nampak. Akhirnya menimbul ketegangan kaum. Selepas Jepun kalah. Nanti eh. Jadi pelajar boleh buka QR code. Tengok apa yang ada tentang Lim Bo Seng. Okey, itu berkaitan dengan MPAJA. Ini FOS. FOS 136. Kita tengok sikit je lah eh. Tak payah banyak, tak payah detail sangat. Ini dah habis ni eh. Okey. Di Kuala Kangsar. Kita nampak di situ eh. Di antara-antara yang orang awal FOS 136. Kita nampak sini eh. Melayu. Ni semua Melayu eh. MPAJA Cina eh. Tapi FOS 136 ni kebanyakannya Melayu. Major, Lieutenant. Oh, bukan calon-calon orang ni eh. Captain, Lieutenant. Semua pangkat-pangkat besar je eh. Yang mana mereka ni eh. FOS ni hebat sikit lah. Dia orang ni antara anggota payung terjun. Yang terjun daripada kapal terbang lah eh. Yang dapat latihan khas di mana? India dan Sri Lanka. Bermaksud ini bukan calang-calang tentera ni eh. Ini hebat ni. Okey. Jadi pelajar bila dah sampai sini, tolong rujuk kepada modul yang cikgu dah bagi tu eh. Ini Tengku Muhammad Muhyiddin. Kita dah ada 4 tokoh eh. Tengok. Yang tadi askar ada 3. OCAJA ada seorang. Ini adalah FOS 136. Oh, tengok. Oh, handsome orangnya eh. Tengku Mahmud Muhyiddin. Dia ni dapat gelaran Harimau Melaya. Kalau soalan tanya, siapakah pemimpin penentang Jepun yang mendapat gelaran Harimau Melaya? Siapakah
pemimpin yang mendapat gelaran Harimau Melaya. Kita tahu dah itu ya. Siapakah pemimpin yang mendapat gelaran Harimau Melaya ni? Dia lah. Sebab dia ni ada satu siaran radio khas. Nama siaran radio Harimau Melaya. Macam kita lah ya. Lambang tim bola sepak kita kan. Harimau kan. Kita nampak kan. Okey. Ini ya. Kalau pelajar tak tahu tadi gerila ni apa. Gerila ni maksudnya serang dan lari. Dia serang, lari. Bukan lari tu sebab pengecut ya. Itu cara dia teknik perang. Juga ada QR code yang pelajar boleh dapat ni. Okey, ini kita tengok sedikit force 136. Kita gambar-gambar sajalah ya. Force 136. Bukanlah kita nak tahu semua ya. Okey. Kita nampak di situ itu adalah penentangan secara berkumpulan. Ini kita terus kepada penentangan individu. Ada dua orang sini. Ini ialah gelaran dia. Oh, tengok situ ya. Harimau Melaya tadi dah ada. Ini ialah Lion Melaya. Harimau Melaya tadi. Yang atas tadi. Yang ini. Tentang Tengku Mahmud Mahidin. Ini Harimau Melaya. Macam tim bola sepak. Yang ini Lion Melaya. Namanya Gurchan Singh. Gurchan Singh ni kita nampak dia ni menyebarkan propaganda. Propaganda ni mungkin dalam risalah supaya rakyat menentang Jepun. Dia ni polis. Nampak pun handsome orangnya. Di mana dia ni sanggup mengorbankan diri dia. Dia menyamar sebagai wartawan dan mendalangi sabotaj landasan kereta api maut. Namun sedih sikitlah dia dapat ditangkap tapi nampak ditangkap namun dia berjaya melarikan diri ke Burma. Hebat. Jadi pelajar tahu bila tengok Gurchan Singh ni pertama singa Malaya wartawan tangkap lari. Jadi kita dapat di situ empat. Dan yang kedua, sebelum kita habis ni, ini Syaibil Ketigasu. Cikgu dah kongsi dalam grup kita siapa Syaibil, orang Batu Gajah. Dia bangga jugalah sebab dia ada rumah di Papan Pusing. Rumah masih ada tapi pokok dah besar dah. Dia ni soalan mungkin tanya apakah cara apakah cara penentangan Syaibil Ketigasu terhadap Jepun. Okey, kalau soalan macam itu dia tanya. Kita nampak dia ni. Dia ni ialah seorang bukan tentera Dia ni seorang jururawat. Apa penentangan dia? Dia ni menunjukkan dia ada sebuah klinik dan dia beri bantuan ubat-ubatan kepada gerila anti Jepun. Itu sebab kat Batu Gajah ni dia ada kem askar. Nampak kem askar tak jauh sebab kita ada hutan. Pusing tu kapus hutan ni. Kita nampak. Dan yang seterusnya apa lagi kita nampak? Dia ni bila ditangkap, dia tak nak kongsi maklumat. Dia menyembunyikan maklumat. Jepun sehingga dia ni diseksa, dikatakan patah tulang, disepak dan sebagainya. Diletakkan di hospital Batu Gajah, ditangkap, letak dalam penjara Batu Gajah. Ditangkap nampak ni? Ditangkap. Namun begitu dia diseksa, dia relax je. Dia diseksa dan ditetap dengan cara dia. Dan bila dah akhirnya kita nampak Jepun kalah, dia dibebaskan dan diterbangkan ke Britain.
yang dia mendapat gelaran apa daripada istana Buckingham lah. Jadi dalam bab ini kita tengok pelajar kena tengok harimau Melaya, lion Melaya, siapa itu harimau Melaya, siapa itu yang terlibat dengan OCAJA, siapa yang terlibat, dua orang yang terlibat menentang secara individu. Kalau kita tengok Guru Chan Sing, polis, Syabil ni jururawat. Ini ialah peran frontliner jugalah. Frontliner bagi orang yang ke depan yang bantu menentang Jepun pada waktu itu. Okey. Yang anti Jepun di Sabah Sarawak ni pelajar boleh bacalah Albert Kuok Fenam, Datuk Mustafa ni jadi saya harap pelajar boleh baca. Jadi waktu-waktu PKP hari ke-32 hari ni orang kata tak belajar tapi kita belajar juga dan terus jawab latihan yang cikgu dah bagi dalam modul kita.